don't forget to subscribe my channel Hang Duk Mana. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar ucapan Pek Anwar Ibrahim ketika Majlis Perasmian Restu Global Quranic Art Festival Gaya Hidup Islam di Putrajaya. Sebelum tu saya baca detail sedikit. Anwar, jangan jadikan kerugian ringgit sepak terajang politik. Perdana Menteri Anwar Ibrahim meminta supaya isu kejujuran nilai ringgit ketika ini tidak jadikan sepak terajang politik. Okey tuan, mari kita dengar dulu ucapan Anwar Ibrahim. Dia akan ikut komen macam biasa. Jadi seni yang diterapkan untuk keindahan. Kerana sebenarnya dalam agama dan dalam kehidupan, kita boleh sebut madani ini memperkasa ekonomi, betul. Walaupun kita ada masalah ringgit, tapi pelaburan tahun lalu paling tinggi dalam sejarah. Ini kadang-kadang orang lupa. Bila jadi isu politik ni, dia pernah hentam saja. Sudah, kalau dunia tidak ada keyakinan, pelaburan akan tentunya tahap yang perlahan. Dunia dan pelabur ada keyakinan, maka kita catat pelaburan tertinggi dalam sejarah Malaysia. Inflasi menurun, kadar pengangguran menurun, pertumbuhan dapat kita pertahankan dalam keadaan dunia lembab dari segi pertumbuhan ekonomi. Jadi saya sebut hal ini kerana penting untuk kita faham, ya, walaupun kita harus tangani masalah ringgit, betul, tapi yang ditentukan oleh Amerika Syarikat. Sebab itu di antara langkah kita ialah perdagangan Malaysia yang terbesar ialah dengan negara China. Dengan negara China sampai hari ini 25%, banyak 250 bilion minimal adalah menggunakan ringgit dan mata wang China, tidak guna dolar. Dengan Indonesia sekitar 18%, dengan Thailand 20% dari perdagangan guna ringgit dan baht. Kalau kita guna ringgit dan mata wang China RMB, maka isu dolar tak ada kesan. Kita bimbang kalau bila ringgit jatuh, kemudian inflasi naik, pertumbuhan terbantut, pelaburan tak datang. Itu kita bimbang. Tapi sekarang ini semua angka dan data ekonomi menunjukkan kita di landasan yang betul. Sebab itu kita sementara dengar dan cari jalan untuk perbaiki. Janganlah jadikan ini sebagai satu sepak terajang politik sehingga tidak bersandarkan kepada fakta. Baik. Tetapi dalam madani, dalam negara, bagi orang Islam ini, ekonomi itu penting, tapi bukan itu sahaja. Sebab itu dalam negara, memperkasa budaya penting, memperkasa seni itu penting. Dan dalam madani ini nilai dan akhlak diterapkan. Apa arti pembangunan? Mencakar langit, rakyat di bawah tertekan, tidak dipedulikan. Apa arti kilang-kilang dan gedung-gedung hebat, tetapi pekerja di dalamnya itu ditekan dengan gaji yang sangat rendah? Ini yang pernah disebut Pak Rahmat oleh Bapak Muhammad Natsir. Jangan sambil kita membangun, kita robohkan. Yang kita bangunkan itu gedung besar-besar, yang kita bangunkan itu industri hebat, tetapi dalam masa yang sama kita robohkan akhlak, kita robohkan nilai kemanusiaan, kita ketepikan, sisihkan keadilan. Gedung dan syarikat untungnya berbilion ringgit, pekerja gaji terlalu rendah, sukar untuk makan dan untuk menjaga keluarga. Gedung hebat, pendapatan tinggi,
tetapi akhlak pekerja itu kian meleset. Ini yang disebut jangan sambil membangun kita robohkan. Apa kaitan dengan ini? Dengan Quran. Kan Quran menetapkan soal akhlak, soal nilai. Kalau tidak ada akhlak dan nilai, maka pertimbangannya hanya gedung. Tapi kita berbeda. Kita tidak ikut teori-teori ekonomi barat. Kita masih tekankan apa yang disebut values, ethics, morality in development. Jadi saya harap kita cuba hayati ini. Ini bukan hal yang mudah. Jadi soal nilai. Orang kata dia tak nak nilai, dia nak wang. Dia tak nak cakap soal moral dan akhlak, dia nak gaji naik. Itu salah, Ustaz. Kita kena imbangi, ya. Kerana kalau kita kata rojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, dan juga bicara soal Quran, ya, tidak boleh ketepi soal akhlak. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya. Itu yang kita harus tekankan. Jadi saudara, ya ini nisfu Sya'ban ni syekh besar dah. Dalam saya selalu sebut, saya minta kebenaran Syekh Afifuddin. There is a term in fiqh that if you have ma, you don't need to have tayammum. So the point is the same. We have an authority who makes water. I'm just doing the tayammum. So please forgive me for my shortcomings. Hari ini juga satu yang istimewa atas inisiatif Yayasan Restu, yaitu lancaran Restu Global Quranic Art Festival (REQAF) untuk tahun 2024. Saya fikir dan saya sebut tadi kepada saudara Maslan dan saudara Latif, kita kena perluaskan. Ini kesempatan kita. Tingkatkan dakwah, tingkatkan kefahaman, dan jangan guna Islam itu semena-mena. Belajar satu dua ayat terus kecam orang, hina orang, ketepikan, dan fakta tak ke mana. Sebab itu dalam kerajaan hari ini, di antara kitab awal yang saya minta JAKIM terbitkan ialah Adabul Ikhtilafil Islam, Ethics of Disagreement in Islam. Ada caranya, kaedah. Yes, of course you can disagree, but it must be based on certain ethical principles. You don't condemn unnecessarily. You must get the correct facts. You must show enough compassion and understanding. Kemudian untuk tahun ini, untuk semua pelajar Islam, saya telah minta Kementerian Pendidikan, semua pelajar Islam negara ini mesti membaca kitab 40 hadis, Matan Arba'in Imam Nawawi, matannya, terjemahannya, dan syarahnya. Ini hadis 40 yang semua kita lazim tahu. Jadi kita ada terjemahannya, ada syarahnya. Saya sedang telah diberikan JAKIM proofreadnya. Saya akan minta mereka itu perkemas, tanya lagi authority lain supaya penafsiran itu tepat dan mendalam. Apa maksudnya? Mesti ada peningkatan ilmu, kecerdasan ilmu, kecelekan tentang Quran. Seorang syekh saya asal min Iraq, Syekh Dr. Syekh Taha Jabir Al-Alwani, dia sebut tentang manhaj Al-Quran, bahawa Quran itu ada manhajnya, kefahaman. Dia tidak boleh ambil cepisan dan hukum sewenang-wenang, tidak. Ini yang disebut semalam di Sri Perdana. Saya undang Dr. Jasir Audah
bicara tentang maqasid syariah. Dia matlamat dia. Syariah ini bukan soal hukum sahaja, tapi ada matlamat dia. Aman, keamanan, keadilan. Itu semua dalam apa yang disebut dalam maqasid syariah. Saudara, setakat ini usaha yang dilakukan oleh saudara itu sangat membanggakan. Ya. Setakat ini kita tahu di rantau ini yang terbesar. Dan mungkin satu dua di dunia Arab atau Iraq atau Iran atau Arab Saudi atau Turki ada, tetapi nampak kita telah maju, alhamdulillah, dan ini kebanyakannya daripada baik Nasrul Quran dan Yayasan Restu ini atas inisiatif saudara di sini. Dan saya ingat dengan adanya Saudara Mat Maslan bersama ini boleh pertahankan jaringan. Bila saya lambat bagi kelulusan, dia bagi nota kepada saya. Jadi saudara, jadikan ini satu budaya. Bukan saja catatan adab madani, tetapi perluaskan imam, anak-anak muda, pimpinan mahasiswa, pegawai kerajaan. Ada pendekatan supaya membaca Quran, memahaminya dan menghayatinya. Ini yang disebut dulu, saya muda sebut jil Quraniyun farid. Apa dia istimewa generasi Quran? Generasi Quran itu generasi dia baca, dia faham dan dia amalkan. Kalau tidak, kita ada apa dikatakan kesenjangan atau perbedaan. Kita bicarakan tentang indah, keadilan, tapi kita tolak ansur dengan penyelewengan, kezaliman, rasuah yang mendekat. Sebab itu Saudara Muhammad Aslan tahu pendirian saya dalam kerajaan Madani ini, saya tidak mau tolak ansur lagi tentang prinsip tata kelola dan bersihkan negara daripada rasuah, di mana pemimpin bila naik jadi pemimpin dia kira bagaimana nak kaut habuan dan tidak untuk memikirkan nasib rakyat. Ini bagi saya manhaj Al-Quran. Ya. Kalau tidak kita bicara bagaimanapun tidak mungkin meyakinkan. Sekali lagi saya ucap terima kasih. Okey, komen saya lah kalau bab ringgit ni satu ialah simple saja. Kita kena lihat kembali, jika sebelum Covid dahulu OPR Malaysia ni ialah 3.25. Tapi kita kena tahu semasa sebelum pandemik dahulu OPR US hanya 2.25. Maksudnya kita tinggi daripada US 1.0. Sekarang pada hari ni OPR kita murah, rendah saja 3.0, sedangkan US OPR dekat US sana ialah 5.5. Sepatutnya kalau kita ikut logik sebelum Covid tu, kita kena OPR kita kena tinggi daripada US, iaitu 6.5 sepatutnya lah kalau ikut logik dia. Apabila OPR kita tinggi daripada US, barulah orang semua pakai nak beli ringgit supaya interest bank negara bagi tinggi. Itu logik dia. Tapi sekarang ni kalau Anwar naikkan OPR, habislah rakyat kena bayar loan, pelbagai loan rumah, loan kereta, loan apa yang pakai guna OPR ni semua kena bayar tinggi. Sedangkan rakyat, kita tahu rakyat sekarang ni, kerajaan sekarang ni, kerajaan main ni kesian rakyat, ambil berat dari rakyat. Tapi kita tahulah kalau GMPN ni memang dia orang lah RM untuk hari ni. Okeylah tuan, mari terus menyokong kerajaan perpaduan dan PMN Ibrahim. Assalamualaikum.